Assalamualaikum dan hai. Saya Kalamin daripada Teknik Forex Sebenar, www.forexsebenar.com. Saya kini berada di Surfers Paradise, Gold Coast, Australia. Saya ingin ceritakan satu kelebihan forex yang mungkin ramai yang tidak tahu atau tak perasan, iaitu dari segi kadar tukaran mata wang asing. Baru-baru ni, satu US dollar naik ataupun nilai ringgit jatuh, mengakibatkan kadar tukaran US dollar naik sehingga 3 ringgit, hampir 3 ringgit 80 sen. Ramai yang kata itu berita yang tak baik. Tapi pada saya sebagai seorang forex trader, ia satu berita yang sangat menggembirakan. Sebab apa? Sebab setiap profit kita dapat tu dalam US dollar. Bila kita convert US dollar sekarang, kita akan dapat lebih. Macam contoh dulu, okeylah tahun lepas saya withdraw 1 dolar, dapat profit 1 dolar sama dengan 3 ringgit 30 sen. Sekarang bila withdraw dapat 3 ringgit 60 sen, tak perlu buat apa-apa. Jadi di samping profit daripada trading, saya juga dapat profit daripada peningkatan exchange rate. Dia macam beli rumah, selain dapat duit sewa, bila harga hartanah tu meningkat, kita dapat untung yang berkali-kali ganda selain daripada cash flow hartanah. Sama juga dalam forex trading. Jadi macam contoh saya dekat Australia, semua benda dalam Australian dollar. So kalau saya datang sini menggunakan profit trading, satu US dollar hampir dekat-dekat sama lah dengan satu Aussie dollar. So saya tak terasa sangat. Tapi kalau saya datang sini pakai duit Malaysia, convert kepada Australian dollar, satu Australian dollar hampir 3 ringgit. So banyak duit ringgit kena keluar. So itulah dia salah satu kelebihan forex yang biasanya orang tak perasan, iaitu profit kita dalam US dollar. So US dollar. Tapi kalau awak anda duduk kat Malaysia, anda spend dalam ringgit, so anda 3 kali ganda, lebih kaya secara automatik. Jadi itulah dia kelebihan forex trading. Kalau anda nak jadi seorang forex trader yang profitable, yang konsisten trade, boleh profit setiap bulan, setiap hari, setiap minggu, anda perlu ada ilmu. Mana cari ilmu? Saya hanya boleh syorkan satu saja sebab ianya lengkap, iaitu Teknik Forex Sebenar. Kalau anda mahukan info lanjut, boleh layari www.forexsebenar.com. Okay, saya tak tahu lagi bila saya akan balik sebab seronok duduk dekat Gold Coast ni. Okay. Jumpa lagi dalam video yang akan datang.